yan. Ano, please, Hansi. Please, Hansi. Matap ka parak magiling pang daruwa balan na din. Please, Hansi. Kevin? Ni, may agi daruwik na. May ni magay sabugay daruwa. Karun hakala may... Hansi, may balan, may. Mang hirai bilang gue betul kehat deh, hari deh. Ewu nanti mungkin mata kita mungkin tuh nne. Orang itu mungkin kau hibatin nne salikar mahatte khambuna gila. Mungkin daruwa ke atta bahatre sih kerana nne, hari deh. Dewu nade. Mata mungkin daruwa balan noni. Kevin, mang kisah dia nne. Tamu mungkin nne karab balak kelan nne hadut. Mang polisi nne call kerana. Itu nne jaga. Polisi nne call kerana. Polisi nne call kerana. Mata mungkin kau hette kai. Polisi yang usahabi ya, bandar agar. Mana ni kan geval bagi, kamu sih orang kira tak call kerana? Kevin, mata kerja kamu hari ni. Kita dua balan ni tu, kamu betul ni ngadiah kelirin ni.